Kau dalam ni. Kau ni cuci dah mana? Di sana. Jadi ada merbau kau tengok lagi no. Pasti untuk saya orang tu bersih ni. Evan bukan yang harus. Pulau lagi tu. Di kolej itu anda tak kira pulang kan? Pulang. Ini salah tu. Pulang lagi. Arun pulang lagi tu bisa ni. Siapa mana? Kudi si Thaule. Rangan apa deh? Mana? She's had a line. काले काल राशि दर्ज है ना ये सारी चीज़ आवाज़ मैं तो बोलने के टाइम ओ सिर्फ बार उठाऊँ बार सर क्या को घटाऊँ बार सर Cinta kan boleh lagi dia. Cinta kan bukan mu. Bukan tengah bukan. Ada bahas pada dua orang lembu. Cinta. Yeah, no, no.
I got it. बाली रहा था दौड़े हो जा पड़ेगा मैं बोसोनी